A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bersama dengan saya Ustaz Ahmad Mukrim bin Adnan dalam program Hadis Kursi Pengubat Jiwa. Sekarang Alhamdulillah kita berada di jeti Kampung Raja Wali yang berada di belakang sini, dan seterusnya mempromosikan tempat-tempat menarik di negeri Terengganu, khususnya di daerah Dungun. Para hadirin, para sahabat, para pendengar yang saya kasihi sekalian, dalam satu hadis yang telah disebutkan oleh baginda Nabi SAW, bagaimana Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu pernah bersabda, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, sekiranya hamba-hambaku taat kepadaku, nescaya aku akan menurunkan hujan untuk mereka pada waktu malam dan menerbitkan matahari pada waktu siang, dan aku tidak akan memperdengarkan kepada mereka suara petir. Hadis riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang sahih dan Al-Hakim dalam Al-Mustadrak. Para sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, dalam hadis yang telah dibicarakan ini berkonsepkan ataupun bertunjangkan kepada tajuk, yakni nikmat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang telah Allah Ta'ala nyatakan dalam Al-Quranul Karim, ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kepada Rasul serta pemimpin kamu yang menyuruh kepada kebaikan. Para sahabat yang saya kasihi sekalian, bila menyentuh berkenaan dengan taat, taat adalah satu perkara yang sangat diberikan kekhususan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan saja kita taat kepada manusia, bahkan kita perlu taat kepada Allah. Walhal dalam menyentuh berkenaan dengan taat kepada manusia sekalipun, Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quranul Karim pada surah Al-Isra yang berbunyi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Itulah di antara firman Allah Ta'ala yang menyentuh berkenaan dengan taat kita kepada ibu bapa kita, yang mana Allah Ta'ala telah menyuruh kepada kita sebagai hambanya, taat kepada ibu bapa adalah satu taat kepada Allah. Radallahu fi ridha'il walidain. Redha Allah dia terletak kepada redha ibu bapa. Sebab itu para sahabat yang saya kasihi sekalian, khususnya para sahabat yang kini menjalani proses pemulihan dadah, dan saya kira ia adalah satu benda yang terkesan pada hadirin ataupun pada pendengar ataupun para sahabat yang saya kasihi sekalian. Sahabat-sahabat yang saya kasih, bila menyentuh tentang dadah, ia melibatkan satu masalah yang akan terkena tempiasnya kepada ahli keluarga kita, masyarakat kita, dan juga kepada keseluruhan kehidupan kita. Oleh sebab itu, faktor ini menjadi asbab kepada kita untuk kita memperbaiki diri, untuk kita merubah diri, untuk kita mengislahkan diri kita kepada arah yang lebih baik. Sebab itu para sahabat yang saya kasih sekalian, pelibatan dalam isu dadah, penyalahgunaan dadah ini bukan saja merosakkan kepada diri kita, bahkan dia merosakkan kepada akhlak dan juga agama kita. Saya melihat kepada perkara ini perlu kita ambil satu perhatian yang khusus agar ianya dapat diubah. Dan saya kira satu momentum ataupun satu langkah yang dibuat oleh Institut Modal Insan Terengganu Sejahtera IMIX bersama dengan agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK menjadi satu tujuan ataupun satu galakan kepada para sahabat untuk berubah menjadi lebih baik. Sebab itu dalam segmen Hadis Kursi Pengubat Jiwa ini dapat kita mengambil ibrah dan capaian yang kita harap kepada semua masyarakat supaya dapat merubah dan dapat memperbaiki diri. Hadirin, bila menyentuh tentang dadah, sebenarnya kita telah menghilangkan diri kita, keyakinan kita taat kepada ibu bapa, taat kepada Allah. Bukan itu saja, kita telah menghilangkan jati diri kita untuk taat kepada Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam. Apa kesannya? Kesannya tidak lain dan tidak bukan kita telah mencanting arang ke arah muka ibu bapa kita, memalukan mereka, bahkan menjadi asbab kepada mereka menjauhkan diri daripada kita. Sebab itu, untuk berubah, tidak perlu kepada satu sokongan diri sendiri sahaja, bahkan kepada sokongan masyarakat. Dan pesanan saya kepada masyarakat, supaya kita dapat memberikan semangat kepada mereka untuk berubah dan menjadi lebih baik daripada kita. Saya bawakan satu kisah kepada para sahabat sekalian, bagaimana kita melihat pada zaman Nabi SAW, para sahabat yang dahulunya berada pada dunia kejahilan, mereka menentang Nabi SAW. Namun apa yang berlaku setelah mereka berubah, mereka berazam untuk memperbaiki diri, maka nescaya di sana ada satu sinaran cahaya yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka, ibarat ufuk yang terbit di timur, menyinari dunia ini dan memberikan kerahmatan kepada orang yang berada di dunia. Sebab itu kita melihat kepada bagaimana sokongan moral yang diberikan oleh masyarakat nescaya akan memberikan kesan yang sangat besar kepada sahabat-sahabat kita yang telah terjerumus, tergelincir dalam kancah dadah tersebut. Para sahabat yang saya kasih sekalian, untuk memperbaiki diri lagi, keazaman kita ialah kita taat kepada Allah. Kata Nabi SAW, an-nadamut taubah, penyesalan itu merupakan detik kepada taubat itu sendiri. Saya yakin di kalangan para sahabat mungkin ada terbit dalam hati rasa menyesal di atas perbuatan. Terbitan penyesalan itu adalah satu sebahagian daripada taubat. Apa salahnya kalau kita menguasai taubat itu dalam tubuh badan kita, dalam jiwa kita, dan kita melazimi dengan ibadat, sehingga kita dapat taat kepada Allah. InsyaAllah Allah Ta'ala akan menunjukkan kepada kita jalan yang terbaik, jalan yang mana dibawakan kepada kita cahaya-cahaya keimanan dan juga cahaya keislaman. Allah bersifat sebagai seorang yang membantu. Allah adalah Tuhan yang akan memberikan pertolongan kepada kita saat kita dalam keadaan kesukaran dan saat kita dalam keadaan kesengsaraan. Nescaya Allah Ta'ala akan menghulurkan tangannya, diibaratkan untuk menarik kita keluar daripada segala kancah-kancah kejahilan tersebut. Para sahabat yang saya kasihi sekalian, dan khusus pada para sahabat saya yang berada di pusat pemulihan dan juga yang sekarang ini mungkin berada dalam situasi untuk berjinak-jinak dengan penyalahgunaan dadah, saya mohon, saya berharap kepada sahabat-sahabat, jauhilah daripada perkara tersebut. Jauhilah daripada perkara tersebut. Kerana apa? Allah Ta'ala sebut, jangan kamu sesekali mencampurkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Sekali saja kamu meletakkan diri kamu dalam keadaan kebinasaan, nescaya kamu akan tersesat ataupun kamu akan terjemuh dalam lumpur, dalam sungai yang mana terdapat padanya lumpur-lumpur, kotoran-kotoran yang akan meliputi ke dalam tubuh badan dan juga pada kehidupan kamu. Para sahabat yang saya kasihi sekalian, seterusnya untuk kita melengkapkan diri kita, semangat kita dengan tajuk nikmat taat ini, taatlah kepada Nabi. Bagaimana kita nak memperbaiki diri? Iaitulah dengan cara kita mengikuti segala sunnah baginda Nabi SAW. Nabi SAW mengajarkan pada kita beberapa akhlak-akhlak yang terpuji untuk kita menjadi orang yang terbaik. Disebut dalam kitab Syama'il Muhammadiyah bagaimana Imam Tirmizi menyusun susunan hadis yang terbaik yang boleh kita amalkan. Ada 56 bab. Ada lebih kurang dalam 56 bab yang menceritakan tentang akhlak Nabi. Para sahabat, saya yakin para sahabat boleh dapatkan buku ni di mana-mana bookstore ataupun mana-mana tempat jualan buku. Bacalah buku tersebut, insya-Allah Allah Ta'ala akan menunjukkan kepada kamu betapa indahnya akhlak baginda Nabi SAW. Untuk melengkapkan diri menjadi manusia yang terbaik, menjauhkan diri daripada segala anasir-anasir yang buruk, maka hayatilah segala kehidupan baginda Nabi SAW melalui kitab Syama'il Muhammadiyah. InsyaAllah para sahabat yang saya kasihi sekalian, tidak lain dan tidak bukan, hanya senyalah akhlak baginda Nabi SAW menjadi panduan yang paling terbaik di dalam kehidupan kita. InsyaAllah dengan panduan akhlak tersebut akan memandu kita, akan membentuk peribadi kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW yang mulia, seterus menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang soleh, insya-Allah. Sahabat-sahabat yang saya kasihi sekalian, cuba tengok di perairan sungai Dungun ini, kelihatan indah dan juga menarik. Dan di dalam sungai ini kita lihat dalam keadaan air yang tenang.
Itulah perumpamaan contoh yang saya boleh terbitkan pada para sahabat. Air yang tenang digambarkan kepada jiwa kita yang tenang. Air yang tenang mendamaikan hati kita. Air yang tenang menggembirakan hati kita. Islam adalah satu agama yang menenangkan. Kalimah Islam itu sendiri membawa sejahtera, aman dan juga sejahtera, aman dan juga selamat. Maka dengan Islam adalah kunci kepada kejayaan para sahabat untuk berubah. Tidak ada lagi kunci yang lain melainkan dengan Islam. Islam adalah agama yang dibawa oleh para Nabi SAW untuk memperbetulkan akhlak-akhlak kita semua. Kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quranul Karim, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku telah mengutuskan engkau wahai Muhammad. Innama bu'ithtu, sesungguhnya aku telah diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala liutammima makarimal akhlak, adalah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW telah menyatakan, Inna Allah Ta'ala haffal Islam bimakarimal akhlaki wa mahasinal a'mali. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memagari, telah mengelilingi akan Islam itu makarimal akhlaki, dengan kemuliaan akhlak, wa mahasinal a'mali, dan juga amalan yang baik. Dalam hadis ini, bagaimana Imam Ghazali rahimahullah ta'ala telah menyatakan, menafsirkan berkenaan dengan sabda Nabi SAW. Kata Imam Ghazali, sesungguhnya Allah Ta'ala mengutuskan Nabi ini dengan tujuan, tidak lain dan tidak bukan adalah untuk memperbaiki segala akhlak-akhlak kita semua sekali. Sebab itu Allah memagari Islam itu dengan makarimal akhlak. Orang yang berada dengan Islam, orang yang menganuti Islam, tidak lain tidak bukan yang pertama, makarimal akhlak. Apa dia makarimal akhlak? Itulah akhlak yang mulia. Akhlak mulia banyak. Kita buat baik pada orang, kita menjauhkan perkara yang sia-sia, kita tidak menceburkan diri dalam satu bidang yang kotor, dan juga kita mengelakkan diri kita daripada najis-najis dadah tersebut. Yang kedua, wa mahasinal a'mali, dan amalan-amalan yang terpuji. Kerana amalan terpuji dia menjadi pemangkin kepada kita. Apa pemangkinnya? Pemangkin membentuk jati diri yang sempurna, yang berdasarkan, yang didasari dengan akhlak yang diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu Al-Quran. Saya nak sebut pada para sahabat sekalian, sebab apa kita perlu menjadikan Nabi SAW sebagai idola kita, idol kita. Kerana apabila ditanyakan kepada Aisyah oleh para sahabat, ya Aisyah, apakah akhlak baginda Nabi SAW? Jawabnya Aisyah, kana khuluquhul Quran. Akhlak baginda Nabi SAW tidak lain dan tidak bukan adalah Al-Quran yang bergerak. Teruskan membaca Al-Quranul Karim, fahami maknanya, dan hayati bersama, amalkan segala apa intipati yang telah disebutkan dalam Al-Quran. InsyaAllah saya yakin para sahabat akan menjadi lebih baik daripada apa yang sahabat-sahabat alami pada hari ini, InsyaAllah. Sekadar itu sahaja perkongsian ringkas daripada saya. Yang salah silap itu datang daripada saya, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bertemu lagi dalam episod yang akan datang, InsyaAllah. Sirah ala barakatillah. Bertemu lagi. Jom menonton hadis Qudsi pengubat jiwa. Wadiman landok sama landok turun ke bantalan dek nandung membeli beras. Kalau ngendak sesama ngendak, wadiman landok gajah berantalan dek nandung lagi.